kami terpaksa keluar. Kerana apa semalam? Kerana speaker gagal menguasai dewan. Dia tidak mampu nak melaksanakan mengendalikan dewan. Speak mic kami, ya, pembesar kuara kami, dalam banyak hal ditutup. Ya, tapi mic Perasaan Nasional bila masa dia ditekan, dia boleh bersuara. Kebanyakan adun kami, Pakatan Rakyat, mengemukakan 8 soalan. Tapi tidak semuanya dijawab. Ada yang hanya dijawab satu saja. Daripada 8 itu ada yang ditolak 7, 6, 5. Kebanyakan kami mengalami benda begitu. Dan yang ketiganya, kita lihat peraturan tetap dewan tidak langsung dipatuhi. Jadi untuk itulah saya rasa kalau kenyataan Datuk Zakaria Yusof menyatakan kami ini kena jaga adab, kami ini akan mula konfirmasi, kita menafikan sekeras-kerasnya. Menyatakan bahawa laporan polis ini dibuat supaya dia mengambil tindakan untuk menarik balik kenyataan itu. Kemudiannya memohon maaf kepada dewan. Semua wakil rakyat dan rakyat Malaysia, rakyat Perak, mohon maaf, tarik balik dalam bulan Ramadan ini. Dan juga saya tadi dalam laporan minta supaya siasatan dibuat khusus kalau sekiranya kenyataan itu ada unsur-unsur jenayah dan berlanggar dengan kanun keseksaan 124。昨天，霹雳州副总警长扎卡利亚的言论呢，等同于恐吓州议员，企图阻止州议员在州议会里面无微不至的来展开这个作为人民代议士的工作。所以，我们认为。 扎卡利亚的言论已经触犯了刑事法典第124条文。如果罪名成立，他可被判监禁20年，罚款或者两者兼施。所以，我们认为扎卡利亚的言论是一个威胁的先例，绝对不容许行政权力过度膨胀而打击到立法议会的尊严。因此，我们要求他收回他的言论，向霹雳州议会和这一个霹雳州所有的人民道歉。 我们马来西亚是民主法治的国家，不是警察国。警察不能够为所欲为，立法议会有自己的保安，立法议会有自己本身的守卫，无需警方带枪闯入议会。过去已经发生这种事情，所以我们如果不去制止它，我们担心这种情况会越来越严重。这在过去共和联邦国家里面从不曾发生的，警察带枪进入州议会，现在已经发生在霹雳州。 所以呢，我们必须要报案，唤醒所有人民关注，警察必须身为执法者，必须以身作则，遵守法治精神。